Rugi kalau korang tak download aplikasi terbaru yang ini, guys. Korang aktifkan saja macam begini, korang boleh dapatkan duit Touch and Go e-wallet. Assalamualaikum dan kembali lagi di dalam channel Pemburu Dolar. Hari ini aplikasi baru lagi, guys, yang korang boleh mainkan untuk dapatkan duit Touch and Go e-wallet. Jadi kalau kita tengok di bahagian ni, guys, oke, korang pergi withdraw, kita boleh dapatkan duit Touch and Go e-wallet daripada aplikasi ini. So, korang kena kumpulkan baki minimum 0.35 USD dollar. Ataupun korang nak keluarkan ke e-wallet-e-wallet yang lain di bahagian ni, asalkan korang ada e-wallet tersebut. So, macam mana korang dapatkan duit di bahagian ni, guys, daripada aplikasi ini? Mudah saja. Korang boleh klik di bahagian ni. So, akan ada di bahagian ni si aquarium. Korang klik masuk. Lepas tu korang klik grant. Korang akan dibawa ke halaman setting, guys. Korang aktifkan aplikasi ini. Korang kembali semula. Otomatik korang akan dibawa ke halaman macam ni, guys. Korang cuma perlu aktifkan saja phone korang macam ni tanpa buat apa-apa. Nanti korang akan dapatkan ganjaran duit di bahagian ni. Macam biasalah, akan ada satu akuarium di bahagian ni, guys. Lepas tu di bawah ni akan ada masa berapa lama korang online ataupun gunakan aplikasi ini. Nanti kalau korang perasan, nilai di bahagian ni akan bertambah selalu. Saya akan lanjutkan video ni, guys. Kita tengok dalam masa 10 minit berapa banyak yang kita akan dapatkan di bahagian ni. Oke, guys, saya sambung video ini. Kalau korang perasan, saya dah dapatkan 24,000 lebih poin di bahagian ini bersama dengan 0.0246 USD dollar. So, korang cuma perlu pelihara ikan-ikan macam ini. Dia akan timbul, guys, setiap beberapa minit. Kalau korang perasan di bahagian ini, new fish akan muncul dalam masa 42 second. Jadi, saya dah online selama 15 minit macam begitu, guys. So, nilai inilah yang kita dapatkan. Maksudnya, lagi lama korang bermain ataupun aktifkan korang punya game di bahagian ni, lagi banyaklah yang korang akan dapatkan, guys. So, bagi korang yang ada handphone lebih, yang korang tak gunakan phone korang selalu, korang aktifkan saja macam ni 24 jam. Saya yakin korang akan dapatkan banyak duit di bahagian ni, guys. Sebab syaratnya untuk dapatkan banyak, kena aktifkan macam ni. Kalau korang keluar, oke, korang end, otomatik korang akan dapatkanlah duit di bahagian ni. So, korang klik di bahagian ni, dia akan bertambah di bahagian ni, guys, baki korang. Kalau korang nak dapatkan lagi, korang klik lagi. Korang bermain lagi macam biasa, guys, selama mana yang mungkin untuk dapatkan duit di bahagian ni. Kalau korang try keluar, oke, kalau saya try keluar dalam masa beberapa saat saja, korang tak akan dapatkan apa-apa, guys. Korang kena spend kurang-kurangnya 1 minit macam itulah. So, maksudnya kalau korang spend dalam masa berjam-jam, korang boleh dapatkan banyak duit di bahagian ni. So, duit yang korang kumpulkan nanti, korang boleh keluarkan ke dalam Touch and Go e-wallet. Korang klik di bahagian ni, guys. Dia akan tunjukkanlah berapa yang korang akan dapatkan hari ini, berapa yang korang akan dapatkan dalam seminggu, dan berapa yang korang akan dapatkan dalam masa sebulan. So, mungkin dalam sebulan korang boleh kumpulkan 10 USD dollar. Korang dah boleh keluarkan duit tersebut ke dalam Touch and Go e-wallet. Minimum 0.35 USD yang korang kena kumpulkan. Ataupun nak keluarkan ke dalam akaun PayPal pun boleh. Minimum 1.04 USD dollar. Aplikasi ini, guys, sama macam aplikasi yang pernah saya review sebelum ni,
yaitu Fantastic Pet. Hanya tampilan aplikasi ini saja yang berbeza. Kalau korang tengok aplikasi ini, dia lebih kepada haiwan macam arnab, anjing ataupun kucing. Korang pilih saja mana-mana haiwan yang korang nak. Contohnya kita pilih kucing lah. Kita pilih kucing, kita klik submit. Nanti akan muncul macam ni guys, sama juga. Korang online selama mana yang mungkin untuk dapatkan poin di bahagian ni. Nanti poin tu akan bertambah di bahagian ni guys. So dengan poin tersebut sama juga, korang boleh tukarkan duit tersebut ke dalam Tashengo e-wallet. Kalau korang pergi di bahagian ni, ada juga Tashengo di bahagian ni guys, sebanyak 0.35 USD dollar yang korang kena keluarkan. Saya pernah keluarkan duit daripada aplikasi ini guys. Kalau kita klik di bahagian see transaction, korang boleh lihat saya ada keluarkan 60 USD dollar ke dalam Tashengo e-wallet saya. Hanya perlu masukkan nombor telefon di bahagian ni. Samalah dengan aplikasi yang tadi guys. Kalau korang nak withdraw nanti, kalau baki dah mencukupi, hanya perlukan nombor telefon sahaja untuk keluarkan duit tersebut. Jadi korang cuba saja di bahagian ni kalau korang nak bermain. Ataupun korang boleh pergi di bahagian ni guys. Korang boleh buat tugasan tambahan. Inilah tugasannya, hot offer, task offer, survey offer, ataupun hour offer. Setiap tugasan ni akan berikan korang ganjaran-ganjaran di bahagian ni guys. So korang kena lengkapkan tugasan tersebut. Kalau korang berminat, korang boleh cubalah di bahagian ni. Ada Tapjoy, Ajet, Ejem. Di bahagian ni korang boleh jawab survey juga kalau korang berminat. Dan yang terakhir, kita ada untuk invite orang di bahagian ni. Korang boleh dapatkan sebanyak 0.10 USD dollar apabila korang berjaya invite rakan korang. Korang hanya perlu copy saja code korang di bahagian ni. Korang share lah kepada rakan korang dan pastikan mereka download aplikasi ini terlebih dahulu. Nanti korang akan dapatkan ganjaran tersebut. So itu saja yang penting di dalam aplikasi ini. Di bahagian ni untuk pelihara ikan korang. Di bahagian ni untuk buat tugasan. Di bahagian ni untuk invite orang. Di bahagian ni pula tak silap saya, ini cuma pemberitahuan kepada korang untuk derma kepada The Ocean Cleanup. So kalau kita klik di bahagian see donation, tiada rekod lah setakat ini. Dan yang terakhir, kita boleh pergi di bahagian profile. Kalau kita tengok di bahagian ni, halaman tadilah untuk keluarkan duit yang kita ada nanti. So korang kumpul saja minimum 0.35 USD, tak banyak pun guys. Kalau nak dapatkan lebih banyak ataupun 20-30 USD dollar, mungkin korang kena ambil masa lebih lah. Ataupun korang kena invite orang dan bermain di dalam ni selama mana yang mungkin. Itu saja video kali ini. Kalau korang nak dapatkan Tashengo e-wallet daripada aplikasi ini, korang boleh download. Dan kalau korang ada apa-apa soalan, boleh komen di bawah. Kita jumpa next video. Assalamualaikum and peace.